Assalamualaikum. Hari ni kita buat view new bike day Scott Foil 10. Scott Foil 10 2021. Ini saya review saiz XS 49. Warna chameleon eh. Dipadankan dengan groupset Dura Ace, Frameset Dura Ace. Saddle Selle Italia SLR. Integrated handlebar Creston IC. Fully internal cable. Tak nampak kabel. Lama tak jumpa saudara ni. Wheelset Fulcrum Speed 40. Selalu tengok dia main JL lah, dia main Grammar lah. Dengan USB. Ini sedap lah wheelset ni. Besar. Tengok, saya buka ni.